Ramai rakan dan sahabat saya berada di dalam DAP. Rakan sahabat saya itu adalah orang Melayu, orang Cina dan juga orang India. Ya, sebelum ini saya melihat, dengar-dengar cakap-cakap mereka yang DAP ini adalah sebuah parti demokratik, bukan parti cawanis yang mewakili masyarakat Cina. Tetapi bila saya melihat keputusan pemilihan DAP baru-baru ini, yang dapat undi tertinggi pun tak diberi peluang untuk menjawat jawatan utama parti. Contohnya Ahli Parlimen Puchong, Gobing Singh Dio. Tak silap saya, dia undi paling tinggi, nombor satu. Setiausaha Agung pun tak dapat, tak jadi. Pengerusi pun tak jadi. Jawatan utama di dalam DAP adalah Setiausaha Agung, yang sekarang ini disandang oleh Anthony Locke. Jadi kepada masyarakat Melayu yang mengatakan parti DAP lebih demokratik daripada parti-parti lain tu, fikir-fikir dan renung-renungkanlah. Kalau sekadar seorang saja wakil Melayu di dalam CEC, CEC itu macam majlis tertinggi lah, seorang ataupun dua, tak silap saya, bolehkah suara-suara dan juga kepentingan Melayu itu dibawa di dalam peringkat tertinggi DAP itu? Saya secara peribadi tak nampak jalan lah. Jadi kepada orang Melayu, janganlah terpedaya dengan cerita-cerita kononnya DAP adalah parti demokratik, paling demokratik di Malaysia ini, mewakili pelbagai kaum di Malaysia. Cukuplah, itu semua sandiwara, sandiwara politik semata-mata. Biarlah jadi MCA, MCA terang lagi bersuluh adalah sebuah parti mewakili kaum dan masyarakat Cina. Tak payahlah berselindung di sebalik pelbagai kaum, tetapi cerminan telah dibuktikan melalui keputusan CEC DAP baru-baru ini. Seorang, dua orang, orang Melayu ada di dalam peringkat tertinggi DAP. Jangan buang masa anda. Perkukuhkan. Parti-parti Melayu ni banyak. Ialah anda tak pro sana, anda tak pro sini. Itu pilihan anda. Tetapi kalau rasa nak join parti-parti politik pun, pilihlah parti Melayu yang mewakili masyarakat Melayu Islam. Tak payahlah duk pergi ke parti-parti apa multiracial ini. Pasal parti multiracial ini, semua kebanyakannya pemikiran mereka hanyalah nak menang dan berkuasa. Kerana 222 parlimen di Malaysia ini ada 30%, sekurang-kurangnya 30% pengundi bukan Melayu. Selebihnya adalah pengundi Melayu. Jadi bagaimana parti-parti multiracial ini nak mendapat kuasa? Satu saja cara mereka. Mereka kena bukakan parti mereka itu untuk sesuai dengan semua kaum. Walaupun hanya ada seorang, dua orang, orang Melayu di peringkat tertinggi parti mereka, contohnya DAP. Pada orang Melayu yang nak join parti-parti politik tu, tak payahlah DAP kot. Anda pasti akan diketepikan dan suara anda hanyalah ibarat melepaskan batu di tangga.